Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih pengerusi majlis, terima kasih Cik Nazir. Ustaz Badrul Rizwan, tadi ada orang kirim salam, Ustaz, daripada Penang. Dia WhatsApp saya, dia kata kirim salam pada Ustaz. Dan saya ingin ucap terima kasih lah kerana jemput saya hari ini tuan-tuan. Dan malam-malam ini saya biasa kalau berucap saya menjerit-jerit, tapi malam ni saya tak menjerit-jerit lah kita nak bincang, dan saya akan banyak isu kita nak bawa, cuma saya nak kompreskan ini. Lepas itu kalau ada soalan kita boleh bincang tuan-tuan. Dan ini bukan kali pertama saya berucap dengan PAS. Saya banyak kali berucap dengan PAS. Sebelum ni di Muafakat Nasional, ingat? Di Pulau Pinang saya pernah ucap dengan PAS. Di mana merata? Di Pulau Pinang dua kali. Lepas tu di PWTC, tak salah saya. Dan ini juga bukan pertama kali saya bekerjasama dengan PAS. Tadi Encik Nazir kata sama ada saya baca harakah ke tidak. Saya baca. Saya di pejabat Perdana Menteri tahun 2013, 11 tahun lepas sampai 2018. Dan masa saya masuk pejabat Perdana Menteri tahun 2013, masa tu Perdana Menteri Datuk Najib. So setiap hari saya punya pegawai, dia akan bagi saya copy of surat khabar. Dan ada New Straits Times lah, The Age lah, macam-macam lah berita harian. So satu minggu pertama saya masuk, saya tanya harakah mana? So saya rasa dekat pejabat Perdana Menteri ketika itu, saya yang pertama kali lah suruh harakah masuk masa itu tahun 2013. Kalau tak percaya boleh tanya pegawai saya tuan-tuan. Dan masa 2014 saya dah bekerjasama dengan PAS. Masa itu belum lagi ada gerakan Muafakat Nasional ke apa. Satu hari saya jumpa Datuk Najib. Ni saya dah cerita dulu saya kata pada Datuk Najib, kalau kita nak buat penyatuan nasional, kita kena satukan golongan yang majoriti dulu. Di mana-mana negara pun tak masuk akal kalau kita nak menyatukan negara, kita satukan yang kecil-kecil, tak masuk akal. Kita kena satu yang besar. So dua parti yang besar pada ketika itu ialah UMNO dan PAS. So saya kata awal-awal kita kena bagi reach out pada orang PAS. Masa tu 2014, kita baru menang pilihan raya masa itu. Datuk Najib kata okey. Dan 2014, kalau tuan-tuan ingat, ada banjir besar di Kelantan, ingat? So dekat situ ada opportunity. Di arahnya saya pergi untuk buat operasi di banjir besar di situ. Dan pada ketika itu kita bekerjasama dengan unit amal PAS 2014, 10 tahun lepas tuan-tuan, untuk membina banyak rumah-rumah mangsa-mangsa banjir. So unit amal PAS masa itu di Terengganu. Tuan-tuan boleh tanya unit amal PAS di Terengganu, mereka ada banyak bekerjasama dengan saya lah pada ketika itu. Minggu pertama saya datang situ, dia pakai baju warna ni lah, unit amal. So lepas itu saya kata, saya ada dekat situ. Kalau saya masuk situ, UMNO pun tengok. So boleh tak kita tukar baju lain? Sebab saya ada, nanti takut sensitif. Masa itu kita belum lagi. Dan lepas itu kita buatkan t-shirt lah masa itu. Dan kita tubuhkan NGO. NGO masa itu Sukarelawan Malaysia. Saya jadi pengerusi. Timbalan saya orang PAS. So itulah kerjasama saya masa itu sejak daripada tahun 2014. Lepas tu berterusan sampai Muafakat Nasional. Apabila Muafakat Nasional masa ketika itu, dan masa kita kalah masa PRU 14, tuan-tuan, tahun 2018, saya telah tulis buku. Buku saya bertajuk Hala Tujuh Orang Melayu dan UMNO Pasca 9 Mei tahun 2018. Dan dalam buku saya, saya cakap dua perkara. Nombor satu adalah sama yang saya cakap tadi, kita kena satukan balik orang-orang Melayu Islam, so ke arah Muafakat Nasional. Yang kedua, saya sebut pasal Akta Pendanaan Politik masa itu. Dan later on saya sebut pasal Akta Lompat Parti. Sekarang Akta Lompat Parti menjadi kenyataan, tapi Akta Pendanaan Politik masih belum menjadi kenyataan. Sebab saya cakap
punca rasuah dekat Malaysia ni adalah kebanyakannya dari pendanaan politik, saya kata. So sebab itu, tapi sampai sekarang, itu hari dalam satu majlis dengan Teresa Kok, berapa tahun lepas, selepas PH menjadi kerajaan, saya tanya dia, saya kata, apa jadi dengan akta pendanaan politik ini? Yang sekarang ini kita nak bincang pasal tata kelola, tata kelaut ni, tuan-tuan. So dia kata, dia bincang, lepas tu it fizzles out, tak jadi apa, dia kata. So saya nak tanya sekali lagi kepada PH yang jadi kerajaan sekarang, apa jadi kepada janji-janji mereka untuk akta pendanaan politik itu tersebut, tuan-tuan. Dan sebelum kita bincang lagi, kita kupas lagi berkenaan dengan tata kelola ini, saya juga nak sebut pasal tadi Encik Nazir cakap saya memang tak ada apa jawatan, tuan-tuan. Tadi dalam poster ada sebut saya mantan ahli majlis tertinggi UMNO. Kalau awak taruh macam itu, nanti ramai orang, ada bukan ramai lah, ada setengah pemimpin UMNO dekat atas tu nanti dikoyak, tuan-tuan. So saya memang mantan ahli majlis tertinggi UMNO. Saya bertanding, saya menang. In fact, masa saya bertanding, saya menang, undi saya lebih tinggi daripada undi Zahid Hamidi. Betul. 2018 saya bertanding, mereka tak bagi saya bertanding. Dia kata esok tak payah bertanding lah, esok nanti presiden lantik balik. Tapi saya kata tak sedap lah kalau saya tak bertanding. Dalam politik kita kena bertanding, saya kata. Dia kata lepas itu saya serah semula jawatan ketua penerangan. Dia orang banyak menipu pada apa, ramailah dia kata, oh saya kritik sebab saya tak jadi ketua penerangan lah nak jawatan. Saya yang serah semula jawatan ketua penerangan itu dalam WhatsApp group dan dalam kepada majlis tertinggi sebab saya nak bertanding. Dan bila saya bertanding, saya menang. Saya dapat 43,000 undi perwakilan, antara yang tertinggi undi popular saya. Setiap satu perwakilan mewakili 50 ahli UMNO, macam itu. Tak salah saya, 2018 Zahid Hamidi bertanding, dia dapat berapa undi? Belas-belas je. So saya mungkin dapat undi dua kali ganda lebih tinggi daripada Zahid. Masa saya bertanding Shah Alam pun, betul lah saya kalah. Itu tempat kedua terburuk buat UMNO di Malaysia, tuan-tuan. Zahid hantar saya di Shah Alam bukan untuk menang. Dia hantar saya Shah Alam untuk, sebab kalau tuan-tuan tak percaya, bacalah suap khabar-suap khabar dua minggu sebelum pilihan raya. Apa penganalisa-penganalisa cakap dalam suap khabar? Free Malaysia Today, Malaysia Mail, NSG, saya. Dia kata kenapa hantar Hisham Jalil kat situ untuk dikorbankan? Sebab di situ adalah tempat kedua terhitam buat UMNO satu Malaysia. Saya nak tanya tuan-tuan, di manakah tempat pertama terhitam buat UMNO satu Malaysia, tuan-tuan? Di Gombak. Di Gombak. Pada ketika itu, tempat pertama terhitam buat UMNO adalah di Gombak, tempat kedua adalah di Shah Alam. Masa itu ditawarkan, sebelum saya pergi Shah Alam, ditawarkan kepada 3-4 orang yang lain untuk bertanding di Shah Alam, betul? Saksi hidup ada kat sini. Saya dengar cerita, mula-mula ditawarkan kepada siapa, Dan? Asraf Wajidi Tak mahu, mungkin takut. Ashraf boleh sahkan. Kedua ditawarkan, tak salah saya, pada Tengku Zafrul ke apa. Tengku Zafrul boleh sahkan lah, kalau betul ke tak betul. Ini saya dengar cerita, dia pun tak nak. Ditawarkan kepada KJ, KJ pun tak nak. Last sekali pergi Sungai Buloh, last sekali dia bagi saya. Saya pun tak apalah, saya ikut arahan lah, saya pergi kat sana. Ada orang sebelum saya, seminggu sebelum saya pergi bertanding, dia cakap apa? Dia kata, awak dapat kawasan mana? Saya kata P108 Shah Alam. Dia kata tak apalah, awak pergi sana, awak pergi dekat SPR, awak sign aja borang dia tu, lepas tu awak buat macam ambil doa. Tak ada tengkuk or something. Tapi tuan-tuan tak apalah, kita pergi aja lah ya. Itu asam garam lah, kita tak boleh nak pilih-pilih kawasan dekat situ. Dan memang betul, saya tak ada jawatan sekarang. Dulu masa lepas PRU18 pun kita bertanding, kita berjuang, kita tak ada apa-apa jawatan. Dan sebenarnya kalau saya nak jawatan, saya bertanding dan menang majlis tertinggi, bukan senang tuan-tuan, nak menang majlis tertinggi UMNO. Kalau saya nak jawatan dalam kerajaan,
Apa yang saya buat masa saya menang, tuan-tuan? Saya jilat je lah. Tapi saya tak jilat. Ada orang, dia korbankan dia punya prinsip. Dia korbankan dia punya perjuangan, tuan-tuan. Dia jilat je lah. Dia tak kira lah sampai dia cium mulut, tuan-tuan. Saya tak boleh macam tu. Kalau kita ni nak jawatan, nak jawatan lah, tapi jangan sampai menjilat dan korbankan pendirian kita, betul? Ini menjilat, tuan-tuan. Dia menjilat pula dengan orang yang dulu mengata, ada, tadi saya dapat WhatsApp. WhatsApp, separuh daripada akak-akak Umbi UMNO, original punya. Separuh lagi daripada orang-orang AMDAP. UMNO sekarang ada dua, tuan-tuan. Satu akak Umbi original. Yang ramai yang WhatsApp saya, bila saya float aja hantar WhatsApp kepada mereka, kata saya ada ceramah dengan PAS pada malam ini, yang akak Umbi UMNO original ni semua hantar mesej pada saya macam ni, tuan-tuan. Semua bagus, bagus, terbaik, terbaik. Sebab mereka serasi dengan PAS, betul. Masa Muafakat Nasional dulu, ingat. Tapi yang UMDAP ini semua cakap macam mana? Dia hantar mesej. Dia kata, buat apa pergi ceramah dengan orang PAS ni? Orang PAS dulu banyak kutuk UMNO, banyak kutuk kita. Saya pun jawab, saya kata, kita pun banyak kutuk orang PAS juga dulu. So biasalah, awak kutuk dia, dia kutuk kita. Kita dalam politik, tapi kita sama-sama, tuan-tuan. Boleh lagi, masih boleh berasi-serasi macam adik-beradik, bergaduh-gaduh. Tapi lama-lama cari-cari bulu ayam, boleh sambung. Tapi sebenarnya siapa yang mengutuk UMNO, yang mengutuk kita, saya beritahu dia orang ni. Yang mengutuk UMNO lebih teruk dulu. Siapa yang cakap sebelum PRU14, apabila mereka menang pilihan raya PRU14, mereka akan masukkan Zahid Hamidi dalam penjara? Siapa yang cakap, tuan-tuan? Siapa cakap? DAP. Yang hari ni Zahid Hamidi yang orang DAP nak masukkan penjara ni, sekarang duduk duduk macam ni, tuan-tuan. Duduk cium. Zahid esok dia koyak lah. Zahid dia memang, saya, kalau saya sebut je nama dia, dia akan koyak, tuan-tuan. Bila setiap kali saya buat statement, dia akan hantar 3-4 orang ahli majlis tertinggi untuk balun saya balik. So orang lain buat statement, dia tak kisah. Bila saya buat statement, 3-4 orang majlis tertinggi akan keluar statement esok. Tuan-tuan tengoklah. Dia sendiri akan buat ke tak buat, saya tak tahulah, Zahid Hamidi. Macam itu hari, tadi pun ada cerita. Tiba-tiba tak semena-mena ada ahli majlis tertinggi UMNO buat apa, buat kenyataan, dia kata nak terima balik orang-orang yang dipecat, digantung. Okey, saya faham mana datang benda ini. Sebab pada ketika itu dan sekarang ni, UMNO tengah buat mesyuarat-mesyuarat cawangan daripada akaun B. Maka usul-usul daripada akaun B kata, kita kena tarik, kenapalah kita buang diorang-diorang ini? Yang orang-orang yang UMNO buang, orang-orang yang UMNO pecat ni, mereka ini bila keluar, banyak dia punya pengikut-pengikut. Tapi yang duduk-duduk dalam UMDAP ini, bila mereka buat live, tiba-tiba sendu, tuan-tuan. Kenapa? Sebab tu saya cakap, saya malas nak layan orang-orang dalam UMDAP ni punya live. Kan kalau layan, tiba-tiba setiap kali dia ada seorang itu, saya tak mau sebut nama dia, tuan-tuan pun tahu siapa. Dia kerja dia menjilat dia, tuan-tuan. Dia menjilat lendir sampai berlendir kepala otak ni. Tak tahulah, tuan-tuan. Kan saya sebut nama, nanti dia punya jadi tinggi. Dia ni, dia, saya dah tahulah strategi dia. Dia live dia, kalau tengok sekali live dalam Facebook, adalah 150 orang tengok, macam itu. Tapi kalau dia nak naikkan live dia, jadi live view tu jadi 1000, ada letak nama saya kat situ. Isham Jalil, begini. Terus naik. Sebab nanti adalah puak-puak yang apa ni, Madanon ni akan backing dia dekat situ, tuan-tuan. Sebab tu saya malas nak layan sangat. Tapi inilah cerita dia, mereka ni, tuan-tuan. Itu yang dia buat. Balik-balik, dia ini adalah orang-orang yang cuba untuk apa, menghalang kita punya penyatuan, tuan-tuan. Dulu tuan-tuan ingat 50 tahun lepas, 50 tahun lepas, arwah Tun Razak cakap apa? Arwah Tun Razak cakap, jika apa-apa jadi pada UMNO, PAS lah yang menjadi harapan.
orang-orang Melayu. So hari ini memang sesuatu telah terjadi kepada UMNO, tuan-tuan. UMNO yang original itu nak dengan DAP ke nak dengan kita ni dekat sini? Dia nak dengan kita. Sebab itu, itu hari di Kuala Kubu Baru, tuan-tuan dapat 10,000 undi. Mereka menang juga. Pasal apa? Sebab orang UMNO tak keluar, tuan-tuan. Ada satu penganalisa cakap, dia kata sokongan Melayu kepada PHBN di Kuala Kubu Baru telah meningkat kepada 40%, dia kata. Saya cakap kepala otak dia, tuan-tuan. Ha, ini penganalisa otak dia pada lutut. Sebab saya cakap, macam mana pula sokongan Melayu dapat 40% dekat situ? Kalau sokongan Melayu 40% di Kuala Kubu Baru, mustahil awak dapat 10,000 undi. Mustahil. Dia orang ni matematik dia tak kira betul-betul, tuan-tuan. Itu pasal saya cakap, tuan-tuan. So itulah dia pasal cerita yang apa ni, yang dia kata dia nak suruh apa orang UMNO masuk balik. Lepas itu wartawan pun tulis dalam berita FMT Malay Male NST, sebut dalam itu tiga nama. Nombor satu, ni surat khabar ni pun nakal juga ya. Dia tak sebut banyak nama pemimpin. Dia sebut nama saya, nama Tan Sri Noor dengan nama Khairi Jamaluddin. Betul? Jadi dia main nama itu. Dia kata contohnya tiga ini, tiga ini, tiga ini. So ramailah pada hari tersebut wartawan-wartawan telefon saya. Cakap macam mana ni? Boleh nak masuk UMNO balik ke? Nak masuk UMNO balik ke? So saya terus jawab. Saya ni jenis straight to the point. Saya tak main-main. Siapa yang pernah kerja dengan saya tahu. Saya kata saya tak nak, saya tak nak lah. Saya tak ada pula nak main tarik tali ke apa, tidak. Tuan-tuan, siapa yang pernah kerja dengan awak, kerja dengan saya lama, awak tahu. Saya terus bagi tahu wartawan. Saya kata selagi UMNO ini AMDAP dengan Zahid Hamidi pergi menyokong DAP, saya takkan masuk balik AMDAP, tuan-tuan. Saya tak nak masuk. Ini bukan UMNO original, ini AMDAP. Macam saya cerita di Harakah itu hari, kita nak UMNO yang dulu, masa penubuhan UMNO, selepas tu penubuhan PAS, UMNO semangat pada tahun 1946, bukan UMNO semangat 1947, apa? UMNO semangat 47, tuan-tuan. Bukan. Selagi itu jadinya, kita tak boleh. Perjuangan asalnya itu telah lari. So saya jawab begitu. Bila saya jawab begitu, 3-4 orang yang 5 jeta tertinggi pula cakap. Dia kata, oh memang kita pun tak nak awak. Oh dah macam tu pula. Dia punya perangai ni macam orang gila talak. Betul tuan-tuan? Dia gila talak. Bila saya pergi berucap dekat satu tempat, dia marah. Ha, Hisham Jalil tak boleh pergi dekat Bersatu, tak boleh pergi dekat PAS, tak boleh. Eh, awak yang pecat saya. Betul? Dah kalau kita kahwin, katakanlah, dia ceraikan kita. Sekali ada orang minat kat kita, dia tak bagi. Tak boleh. Dia dah cerai kita, ada orang banyak minat kat kita, nak masuk Minang, dia tak bagi, tuan-tuan. Ini gila talak. Lepas tu dia kata, dia nak balik dengan kita pula tu. Lepas tu kita kata tak nak. Dia kata, aku pun tak nak, tak ingin pula dah. Macam itu pula dah ceritanya, tuan-tuan. Itu saya cakap, inilah mereka-mereka ini. Tapi itu, sebab itu mereka semakin lama, mereka tidak ada penyokong, tuan-tuan.